السلام عليكم ورحمه الله وبركاته ان الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب اليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور انفسنا وسيئات اعمالنا من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وسلمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Ahlan Salam Nur Fahna Farid Nispa Ku Aisyah uh, Sarah Samsuddin Sahabat saya Anwar Lily Osman Azura Muhammad Nozia Pak Nga Azrul Nuriza Idrus Syahmini uh, Akram Jaki Ni apa pelarok ni Bukan nama lah lagi baik eh Tak nama elok-elok sikit uh, Juliana Ismail Azima Muhammad Ali Nur Syilah Hamzah, Anwar Idris, Puan Niat Abdullah, Suhaila Mak Yusof, Zahir Abdul Rahim, Siti Zabida Musa, Yuliana Azma, Muhammad Razi, Umairah Nur Hidayah, Allah ramai yang tamu datang malam ni walaupun malam masing-masing sibuk dengan berbagai persiapan untuk hari esok. Aa, tak lupa saya ucapkan banyak-banyak terima kasih kepada tuan-tuan perempuan kerana mengenang kami dalam doa tuan-tuan. Alhamdulillah yang ada anak, Abi dalam keadaan baik, ada peningkatan, mudah-mudahan besok boleh discharge. Terima kasih Tuan-Tuan ni -tuan. Kenang kami dan doa Tuan-Tuan Berguna di sini dan juga di sana Jadi pada malam ni Seperti yang telah saya janjikan Saya akan bawa Tuan-Tuan meneroka ayat yang indah Ayat 34 dan 35 Semua ayat quran ni indah Ia merupakan rawatan buat hati yang bergejolak Hati yang sakit Jiwa yang kelang-kelang kabut Dan sebagainya Kata Syekhul Islam Membaca Al-Quran ni ibarat air Membaca Al-Quran ibarat air dalam kehidupan kita Sebagaimana air diperlukan oleh ikan Maka zikir, doa, Quran merupakan air buat ikan Ikan tu kitalah Kalau kita tak ada air dalam hidup Seperti ikan yang akan keluar ke darat Berapa lama dia boleh tahan, dia akan mati Pasti mati Itu sebab kadang-kadang kita melihat orang keliling kita Melakukan satu buatan yang tak munasabah, Tak logik, tak boleh terima akal Tak lain tak bukan, ia menggambarkan tentang iman yang lemah Hati yang penuh dengan penyakit lantaran tiada perhubungan dengan Allah SWT reda, rada dengan Allah SWT sudah pun terputus maka hiduplah ia ibarat orang karam di lautan maka tuan-tuan yang dirahmati dan dikasihkan malam ni insyaAllah saya akan ceritakan kepada tuan-tuan satu kisah yang melanda kehidupan Nabi SAW dengan tuduhan para penglipu lara kita ni bila baca apa-apa daripada Al-Quran, daripada kisah-kisah riwayat, mesti kita lihat pada kesahihannya. Kalau ia merupakan cerita yang masuk akal, kita terima. Tapi kalau ia bercanggah, petah lagi dengan kehidupan Nabi kita SAW, maka ia patut uh, dielakkan, tuan-tuan, ya. Kerana dalam kisah yang saya nak bawa ni mengguris perasaan orang Islam bila mengatakan bahawa Rasulullah ni sebenarnya cinta kepada isteri, kepada anak angkat baginda SAW, namun Zaid bin Harisah. Nabi tampil ke rumahnya, melawatnya ketika dia sakit, melihat uh, pergerakan uh, Zainab binti Jahshin, Nabi jatuh hati, Nabi menyimpan satu dalam hati. Ya Allah, cerita dusta terhadap Nabi kita. Nanti saya nak cerita malam ni tuan-tuan ya, tuan-tuan jangan ke mana-mana. Uh, bersama dengan saya sampai ke habis rancangan insya Allah. Jadi tuan-tuan, dimulikasian, -tuan, -tuan uh, kita baca pada malam ni ayat 34 dan 35 di surat Nisa. Bagi tuan-tuan yang memiliki tafsir Nur uh, Qasir, Telaga Biru sedang mengadakan kempen satu rumah satu tafsir. Milikilah tafsir ni eh. Uh, Alhamdulillah saya dapati di grup uh, Telegram sahabat Ustaz Zahzan ramai yang telah memiliki tafsir ni, tafsir Ibnu Katsir yang lebih biru ni. Eh. Jadi usaha sama di antara Telaga Biru dengan Pusaka Imam Syafi'i untuk menerbitkannya dalam versi Malaysia dan kita boleh lihat pada jilid yang jilid yang apa ni jilid yang kedua muka surat 378 eh bagi mereka yang memiliki tafsir Ibnu Katsir tolong buka. فمن الله لما يأتي ببعض أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من اموالهم فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله واللاتي تخافون نشوزهن فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فَبَعَثُوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريدا إصلاحا إن يريدا إصلاحا يوفق الله بينهما إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا صدق الله العظيم Kaum lelaki itu adalah pemimpin bagi kaum wanita Oleh kerana Allah telah melebihkan sebahagian mereka Iaitu lelaki-lelaki atas sebahagian yang lain Dan kerana mereka iaitu lelaki telah pun menafkahkan sebahagian daripada harta mereka Sebab itu maka wanita yang salihah adalah yang taat kepada Allah Melihara dirinya ketika suami tiada Oleh kerana Allah telah melihara mereka Wanita-wanita yang kamu bimbangkan ususnya, maka nasihatilah mereka dan pukullah mereka. Kemudian jika mereka mentaati, hatimu, janganlah kamu mencari jalan untuk menyusahkannya. Semuanya Allah maha tinggi lagi maha besar. Dan jika kamu bimbang ada persengketaan antara keduanya, maka kirimlah seorang hakam dari keluarga lelaki dan seorang hakam dari keluarga perempuan. Jika kedua orang hakam itu maksud mengadakan perbaikan, nescaya Allah memberi taufik kepada suami isteri itu. Semuanya Allah maha mengetahui lagi maha mengenal. Baik, muslim-musliman rahmati dan dikasihkan sekalian. Ayat ni sekali lagi saya tekankan kepada tuan-tuan kerana ia merupakan satu tulang belakang dalam kehidupan kita. Kita merupakan suami, kita merupakan isteri, kita merupakan ayah, ibu. Jadi uh, ayat ini sangat berkaitan dengan kehidupan kita dan sesuai lah ia menjadi teras kepada perbincangan dalam surah Nisa. Kerana seperti yang telah kita bincang ke sebelum ni, qawamun datang berkataan qama yaqumu qiyam. Kalaulah kita mengatakan dalam Quran Allah menyatakan wa aqimus salah, dirikan salat maknanya dirikan salat itu dengan memenuhi segala rukun tertib kewajipan syaratnya supaya ia ada khusyuk barulah semayang itu memiliki ruh jadi Allah tidak mengatakan dalam Al-Quran wasallu tapi Allah mengatakan aqimus salah dirikan salat maka penuhilah segala tuntutan yang terdapat di sebalik salat itu orang-orang Arab tuan, tuan mereka bercerita tentang orang, -orang perempuan Ah, ha, ini menarik ni ha, nak dengar sekarang ke nak dengar kemudian dalam satu buku yang uh, saya miliki ketika pergi ke Mekah tahun lepas Ah buku kecil ni ni dalam Arab menceritakan tentang kata-kata orang Arab terhadap perkahwinan dengan orang baik nanti saya nak ceritakan kepada tuan-tuan tentang keluarga Rasulullah SAW dan kaitan dengan anak angkat Nabi bernama Zaid bin Harisa bagaimana ahli sejarah di kalangan penipu ulama yang tidak mentahkik mengkaji hadis mereka telah mengatakan Nabi jatuh cinta kepada uh, sepupunya Zainab ni sepupu Nabi SAW sebenarnya dan dia telah dikahwinkan dengan Zaid bin Harissa bagaimana peristiwa yang tidak patut diceritakan itu kata para ulama hadis cerita itu tidak menepati langsung kerukunan dan juga dawabit dari sudut hadis bagaimana ia diterima sebagai satu riwayat jadi saya nak cerita pada tuan-tuan kelak sabar dulu eh jangan ke mana-mana jadi orang Arab mengatakan bahawa kalau Abdul Arab la tankihu min nisa'i sittatan janganlah kamu mengahwini perempuan yang memiliki enam ciri-ciri. Apa ciri-ciri itu tuan-tuan? La annana wala mannana wala hannana wala tankihu haddaka wala baraka wala syaddaka. Janganlah kamu pilih perempuan untuk dikahwini andai pada mereka ni ada sifat-sifat uh, yang disebutkan di sini. Apakah sifat-sifat itu tuan-tuan? Annana -tuan? iaitu allati tuksiru <re> at-tashaki wal anin wa ta'sib ra'saha kullasa'atin. Annana ni maknanya <re> di perkataan ana. Ana ni makna pentingkan di sendiri dan sentiasa melihat uh, ketidakcukupan dalam ke kekeluargaan. Sentiasa jadi pengadu domba, sentiasa membawa cerita-cerita yang tidak betul. Ini sifat seperti ni tuan-tuan kalau seseorang itu cantik macam mana sekalipun dia akan meruntuhkan, merobohkan uh, jambatan kekeluargaan dan kasih sayang yang sepatutnya bertautan di antara hati suami isteri dan keluarga. Karena bila kita berkahwin, kita bukan berkahwin dengan wanita itu saja kita berkahwin dengan keluarganya sekali maka di situ kalau sifat anana ada pada seorang perempuan maka sifat itu akan meruntuhkan bukan senang untuk dibaiki tuan-tuan kata orang Arab ni orang bijak dia kalangan orang Arab eh? ni ni bukan Quran ni bukan hadis ni kata-kata yang direkodkan di para ulama sebagai menarik yang kedua manana manana ni maknanya seorang yang manan manan ni sifat Allah tuan-tuan kita ucapkan selalu ya hanan ya manan ya badi as-samawati wal ard ya zal jalali wal ikram mana ni salah satu nama Allah Allah layak bersifat dengan mana ni itu mengungkit-ungkit Allah boleh mengungkit kerana Allah itu Tuhan kita dia menceritakan aku bagi pada engkau mata, telinga, hati dan sebagainya maka Allah beri kepada kita kerana Allah merupakan Tuhan kita maka menyebut akan satu nikmat itu supaya kita kembali kepadanya dan seorang ayah dan ibu pun layak mengungkit perkara itu kepada anak-anak. Dulu ayah besarkan kanak, engkau besar tapak tangan ayah, engkau demam ayah ambil berat, engkau nak apa pun ayah pergi belikan. Uh, engkau nak engkau susah kat sekolah ayah pergi jadi tuan-tuan ini adalah sifat seorang ayah ibu untuk menjinakkan anak tadi supaya ingat kepadanya tapi kalau sifat ini daripada seorang manusia yang namanya perempuan ini memang tidak patut tuan-tuan maka si isteri ini akan selalu berkata fa'altu li ajrika kaza kaza aku sentiasa buat benda ni untuk engkau kau tahu tak ya yeah? saya sentiasa buat untuk abang saya buat ni saya gosok baju saya masak nasi saya itu saya ini dia mungkit-mungkit. Ini mana-mana sifat yang tidak bagus daripada seorang perempuan. Yang ketiga namanya Hanana. Hanana. Hanan juga nama Allah. Ya Hanan, Ya Manan. Eh? Jadi maknanya tahinu ila zaujin akhar. Awaladaha min zaujin akhar. Ini adalah sifat seorang perempuan yang kalau berkahwin janda. Maka janda ini akan sentiasa teringat-ingat suaminya yang lama. Ataupun teringat kepada anak yang uh, diperolehi daripada perkahwinan yang terdahulu. Maka dia selalu cerita tentang anak tersebut. Maka perkara ini hendaklah dielakkan. Tuan-tuan dimulikkan Allah sekalian. Tapi bukan semua perempuan maksudnya. Jadi sebelum berkahwin itu perlunya dihantar orang untuk menilai, melihat, mengintrospeksi, um, introspeksi, mengkaji, menyelidik, merisik namanya eh? dalam masyarakat Melayu pun ada perkara sedemikian. Yang ke keempat apa dia? Haddaka. Hadakah ni alati tarmi ila kulli shay'in bi hadaqatiha fatashtahi wa az-zawj shira'ahu. Wanita yang matanya matanya apa istilah? Bukan juling bukan. Matanya sentiasa dilepaskan pada perkara-perkara kelilingnya. Semua benda dilihat. Dia pergi rumah orang tengok langsir, eh, cantik. Dia nak buat macam tu. Dia tengok rumah orang ada apa, skoting. Teman -teman. Ha, ada benda-benda yang menakjubkan dia. Dia balik, dia nak buat benda itu. Padahal kemampuan suami tidak sampai ke tahap itu, tuan-tuan. Dimulai kat Allah sekalian. Zaman sekarang lagi zaman fitnah. Kerana bisnes yang berlaku, bisnes berasaskan kepada riak. Maka semua orang nak tunjuk handbag yang dia pakai. Gelang tangan dia pakai. Emas yang dia pakai. Betullah kita kena memiliki mas untuk mengalami hari-hari yang kita tidak tahu kelak sebagai satu investment di samping investment lain tapi kalau menunjuk-nunjuk sehingga menyebabkan orang miskin pun jadi susah hati dan nak berdaya saing seperti itu maka ini tuan-tuan ini sifat yang sangat buruk ada pada seorang perempuan hadakah namanya lagi baraka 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 ni perkataan burak barak maknanya seperti kilat tuan-tuan bagaimana maksudnya dia mengandungi dua makna kata para ulama dari sudut bahasa iaitu yang pertama sekali antamdi uh, mu'zam antumdi mu'zam waktiha fi tasqil wajhiha wa tazyinihi liyakuna liwajhiha bariq muhassal bisani' seorang perempuan yang salah satu makna barakah ni iaitu dia hidup dia sentiasa tabaruj tabaruj ni apa tuan-tuan mukanya sentiasa nak bagi nampak cantik shining dipolish polish ha, apa benda istilah make makeup supaya wajahnya menyinar wajahnya kelihatan apalah tuan-tuan saya nak sebut pun saya tak kerti lah tuan-tuan supaya kelihatan putih bersinar agaknya macam hari inilah iklan putih luar dalam. Tuan-tuan apa tujuannya tuan-tuan? Bukan untuk mengikat suami tapi nak nampak nak nampak canggih depan orang anggun. Uh, ah yeah, ya kalau kat rumah mukanya macam tepung kurma. Apa tepung kurma tu? tu tepung kurma tu. Tapi kalau keluar rumah masya-Allah kat rumah kata lembu nama kamu pakai baju buruk terbalik pula tu. Tapi kalau dia keluar masya-Allah macam artis macam pramugari dia pakai. Ha, ya, ini adalah sifat yang sangat buruk daripada perempuan. Yang kedua maksud barakah ni kata para ahli loga bahawa menunjuk kepada ha, seorang yang sentiasa tak puas hati dengan makanan. Antaghdhib ala ta'am fala ta'kul ila wahdaha. Dia sentiasa dia tak puas hati. Beras ni beli kenapa beli bahawa ni tak beli buah mahal. Kenapa beli telur ni telur grade C, kenapa tak grade A? Ada je benda yang dia tak puas hati tuan-tuan ni mulia kelas sekalian. Padahal kita ni suami kadang-kadang susah payah beratur musim BKP ni nak kena beli barang-barang eh. Tapi kita angkut mana nak cepat saja dia juga pesan supaya cepat. Tapi dia sampai rumah semua dia komplain. Tuan-tuan ni -tuan, Allah sekalian. Ini sifat yang dibenci oleh orang-orang Arab dahulu kala. Kalau ada pada seorang perempuan ni sangat bahaya. Baraka. Baraka merujuk kepada dua. Yang pertama tadi Baraka nak mukanya sentiasa bersinar cantik. Bagus lah tu. Tapi bukan untuk suami. Untuk orang kat luar rumah. Yang kedua, supaya dia sentiasa tak puas hati sentiasa dia punya pandangan kritikal itu tuan-tuan uh, apa dipanggil seorang yang suka kritik benda yang ada dan uh, tak berpuas hati dengan apa tak ada sifat kanaah yang menyebabkan suami dihimpit rasa serba salah yang terakhir syaddaqah Syaddaqah ni mutasyaddiqah kafiatul kalam fasi banyak bercakap ada je benda dia nak cakap semua benda dia nak ulas ya kadang-kadang benda tu tak ada kena mengena dalam hidup pun diulas juga jadi tuan-tuan di -tuan, mulut saya, ini sifat-sifat yang saya ulang balik semula. Anana, pentingkan diri sendiri. Manana, suka mengungkit mungkit Hanana, Hanana ni cinta pada bukan kita, bukan suami. Cinta cinta pada suami yang lalu. Ataupun anak dia suami yang lalu. Sentiasa dia compare kan, anak itu lebih baik pada anak dengan suami yang kemudian. Nah, ni Hanana. Hadakah, hadakah ni mata dia sentiasa melihat yang ada keliling dan dia cuba nak apply dalam hidupnya walaupun dia tidak mampu. Tuan-tuan ni mulai kat kelihatan ya kadang-kadang berlaku kes ini kemuka ke kat sini dia bekerja kat hospital dia bekerja kat hospital sebagai orang biasa-biasa saja kerja kat hospital kerja mulia lah tuan-tuan kerana Allah sebut dalam Quran uh, seperti yang Allah gambarkan Uman ahyaha faka'an nama ahyana sejami'ah walaupun kita kerja kosmetik dan sebagai MA sebagai kerani, clerk receptionist sekalipun tapi kerana kerja yang kita buat itu memberi kepada manusia kelangsungan hidup kebaikan, kita dapat pahala orang yang mendapat kesihatan daripada rawatan tuan-tuan tak kurang sedikit pun bayangkan kalau orang dapat rawatan itu adalah seorang suami dengan anak-anak di rumah dia terus sihat, dia boleh pulang ke rumah, dia bekerja maka anak-anak mendapat manfaat dan orang yang memberi kesihatan, memberi kepadanya rawatan sihat itu pun ada pahala untuknya bayangkan tuan-tuan dimulakan -tuan, oleh Allah sekalian jadi terbaliknya orang sedemikian dia pergi ke tempat-tempat itu dia balik nanti benda yang buruk yang dilihatnya. Dia bekerja sebagai orang bawahan setempat, dia pergi tengok doktor pakar, doktor pakar kemampuannya tinggi, duitnya banyak, gajinya banyak, keretanya mungkin besar. Maka dia balik dia pun nak jadi macam doktor pakar juga. Dia pun tipu anak-anak dia kata dia kerja kat hospital jadi doktor pakar juga. Padahal dia orang bawahan. Ni cerita dibawa orang Arab tentuannya, Sian anak, daripada kecil-kecil dia saja menipu. Allahu Akbar la ilaha illallah kerana dia tidak pernah merasa puas dengan apa yang dia ada saya rasa membandingkan orang yang lebih tinggi daripadanya barakah barakah ni tadi seperti yang telah dijelaskan seorang yang sentiasa tabaruj nak lihat bagi muka kelihatan anggun di hadapan orang yang bukan suaminya tapi depan suaminya dia berpenampilan zuhud sekali tapi di luar sana dia berpenampilan hebat sekali supaya orang puji dia bajunya ketat wangi-wangian yang dipakai mukanya anggun Allah tuan-tuan ini setanullah panjang ni cerita dikemukakan kat sini ya tuan-tuan ya. Dan yang kedua tadi Baraka adalah seorang perempuan yang tidak puhati dengan apa yang ada kat rumah, apa yang dibawa pulang suami yang sedia dia mandang hina, mandang kecil, memandang sedia saja dibahasakan dengan kata-kata yang menghina seperti kisah dia kemuka kat sini lagi tuan-tuan. Suami balik beli air rumah tak ada air, dia kata takkan banyak ni je. Dia nak pergi suami dia dia pergi terbalik. Ha, tak ada bawa lori tangki ke? La ya ilaha illallah Muhammad Rasulullah Masya Allah Tabaraka wa ta'ala Kat negara Arab pun Selalu tak ada air Tentu ni ya? Asyadakah Asyadakah ni Orang yang banyak Perkataannya Vocabnya terlalu banyak Ilah orang perempuan ni Memang Allah jadikan Mereka punya kekuatan Untuk observe Lebih pada orang lelaki Ah, Tapi janganlah Apa yang suami, Dengar di telinga suami Semuanya penghinaan Perkara yang buruk Jadi tuan-tuan Mereka Jadi saya nak cerita terus Tentang ke kehidupan Nabi SAW Dengan putera angkatnya Zaid bin Harisah dan sebelum tu sebelum terlupa saya menyampaikan pesanan penaja bagi tuan-tuan dalam musim kita PKP ni kalau tuan-tuan ada peluang makanlah batu sauda. ini namanya birka yang diterbitkan di telaga biru dihasilkan di telaga biru birka ni namanya habatu sauda eh habatu sauda insyaallah makan seperti disebut dalam hadis boleh merawat semua penyakit melainkan kematian saja dia dipanggil sebagai habatul baraka saya buka untuk tuan-tuan tengok eh ha ni habatu sauda Senang je nak makan. Keluarkan macam ni. Ha, tengok. Nampak ni? Ha, ni. Biji-biji seperti ni. Makan dua, dua pagi, dua petang. Tengok. Habat saudara. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ya, eh, tuan-tuan jangan lupa habat sauda yang di, dikeluarkan oleh Telaga Biru, saya sampaikan untuk tuan-tuan miliki, boleh pergi ke www.telagabiru.com. .com.my dapatkan ni eh? habat saudak makan 2 biji pagi, 2 biji petang. 2 biji lepas subuh, 2 biji lepas asau, Asar aso, eh. Baik tuan-tuan ni habat saudak disebut dalam hadis kalau sahabat Nabi ketika pulang dalam keadaan luka parah, maka disuruh untuk makan 7 biji. Tapi kita susah nak proses Untuk bentuk biji tu. Maka kita dah proses untuk kapsul eh. Dalam halal gel eh? ini halalkan dan kita buat secara Uh, terancang dengan panduan daripada pakar-pakar pemakanan terbit begini Ini alhamdulillah dihasilkan seperti ini. Tengok baik nampak. Habatus Sauda, black seed. Eh, okay. tuan-tuan ni boleh kat waslian. Baik, tadi saya cerita tentang sifat-sifat yang orang Arab sebut jika ada pada seorang perempuan dia kena rawat supaya uh, yang menjadi suaminya tidak teraniaya, tidak terzalim kerana ayat ni tadi menceritakan tentang tanggungjawab seorang suami untuk membimbing, meninggalkan di tempat tidur dan memukul andai perlu. Dan saya telah jelaskan panjang lebar bagaimana mak maksud fa'izuhunna ni cakap pada mereka benda baik-baik. Nak cakap tu amalkan sunnah Nabi, hargai dahulu, bagi hadiah dahulu, sekurang-kurangnya bunga, air jadi yang lupa hantar kad kahwin, eh, kad kahwin pula, air kad birthday, saya pun terlupa selalu tuan-tuan. Uh, ya, yeah. jadi kemudian tanggungjawab kita untuk bagi hadiah, ada sesekala ada duit, belikan emas ke, ia merupakan satu galakan yang diajar dalam Islam hadiah. Tahada utahabu. Kemudian barulah perkataan ini kita ungkapkan senang untuk masuk dalam mindanya, dalam fikirannya untuk dia bertindak sebenarnya yang dikehendaki oleh ayat fa'idhuna bagi nasihat kepada mereka. Tapi kalau kita cakap seumpama orang yang sedang marah, sedang panas, umpama api kita siramkan lagi minyak kepadanya tentulah ia akan lebih membakar tuan-tuan dimulia Allah sekalian jadi kita kena uh, baiki diri kita di sudut um, proses untuk memberi nasihat ni dia bukanlah diberikan pada waktu yang salah ia akan menjadi racun tuan-tuan dimulia Allah sekalian andai kita silap memberi nasihat itu wah fil madhaji saya dah jelaskan tinggalkan mereka di tempat tidur bukan berhenti pindah ke bilik lain sampai anak-anak pun membuat berbagai-bagai spekulasi apa yang berlaku ataupun pergi tidur ke tempat lain lagilah jalan tangga adik-beradik sendiri pun akan lihat lagi tidak manis kerana lagi ia berjauhan lagi sukar untuk merawat perbalahan yang berlaku dalam kaedah yang letakkan kena dengan rumah tangga ni kata Imam Ghazali dalam Ihab Umbindin kemudian waktu ribu dan pukul mereka seperti digambarkan Nabi pukul di bahu pukul macam ni satu, dua, tiga ha, ada orang tanya pukul dengan bantal boleh ke? tak, Nabi tak ajar pukul dengan bantal Nabi ajar pukul dengan kayu sugi mana kayu sugi, saya tak ada kayu sugi macam ni lah dikuang tuan-tuan ni, eh? macam pensel ni ha. pukul nah, seorang isteri yang mulia dia akan rasa diri terhina walaupun dia pukul dengan benda sekecil ini. ya, jadi tuan-tuan hati dan dikasih selian. ini bagaimana Islam mengajar dan saya telah gambarkan memukul ini seperti gambaran yang diberikan analoginya oleh doktor Dr. Hatik Nabulisi kalau seorang anak yatim itu mencuri di kedai kita umpamanya kita ada kedai datang anak yatim mencuri kita boleh tangkap dia dan hantar kepada polis dia pun dihantar ke Henry Geni habis cerita kita pun akan meruntuhkan masa depan orang itu, anak itu, budak yatim itu yang tidak ada pendidikan untuknya. Angka baik kita ambil dia nasihat dia. Mungkin kita perlu pukul dia tapi kita kontrol dia jaga mungkin satu masa besok dia boleh jadi CEO kepada rangkaian kedai-kedai kita. Karena orang itu kemudian kepada uh, segala jasa baik yang pernah kita curahkan kepadanya seperti yang disebut oleh orang Arab ahsin ilan nas tastabid qulubahum buat baik kepada manusia nanti engkau akan uh, menjadikan mereka itu hamba kepadamu ahsin ilan tasta'bid kulubahum buat baik kepada manusia nanti engkau akan miliki hati mereka maknanya orang yang kemudian ni akan buat apa saja untuk kita uh, apatah lagi kalau waktu kecil seperti itu dia terbuang banyak kisah yang kita dengar datang orang meraih menjaga akhirnya jadi menantu akhirnya jadi orang penting akhirnya jadi orang yang membuat sejarah orang yang hebat kerana pendidikan yang uh, sangat cemerlang dilakukan oleh insan yang bertanggungjawab jadikan kita orang yang bertanggungjawab itu seperti dalam konteks kekeluargaan isteri ni apatah lagi tuan-tuan dimulai ke Allah sekalian kerana Allah menyuruh kita innallaha ya'muru bil adli wal ihsan Allah menyuruh untuk melakukan perkara adil dan juga ihsan saya pernah cerita pada tuan-tuan dulu sulu ni kan kisah seorang yang berada di masjid di Dimash Damsyik yang mana beliau ni imam tempatan di situ mimpi jumpa Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada orang biasa-biasa ni orang biasa je bawa teksi je kerjanya biasa-biasa saja dia bukan lawang pelajaran bukan orang yang banyak infak pun kisahnya bila ditanya kepada apa rahsia mu wahai saudara dengan kau ni semayang malam banyak tahajud banyak khatam Quran tak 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 semua dia tak buat dia rasa sekali di puasa datang semayang berjumaat ah macam biasa kadang-kadang jadi masbuk kadang-kadang muafiq tapi satu pengorbanannya yang luar biasa itu kerana dia telah mengamalkan ihsan dalam hidupnya kepada isterinya sendiri dia berkahwin dengan sepupunya orang Arab biasanya kahwin dengan sepupu tuan-tuan ya? saya ada cerita pada tuan-tuan nak cerita lagi ke? tak payahlah kot dah selalu cerita eh banyak kali dah cerita sekurang-kurangnya dua kali dah saya cerita tak apalah kita skip kita cerita uh, tentang kehidupan Nabi SAW pula eh Fa in ata'nakum fala tabu 'alaihi sabila inallaha kana 'aliyan kabira. Kalau mereka taat kepada kamu daripada tiga perkara lakukan itu kata para ulama dalam ayat ini iaitu fa'idhuhunna wahjuruhunna wadribuhunna ini merujuk kepada proses. Satu tak boleh buat nombor dua, dua tak boleh buat nombor tiga, bukan buat sekaligus. Seperti kata para ulama tafsir contohnya Imam Az-Zamakhsyari walaupun waw itu tidak merujuk kepada tartib, waw la yufidu tartib. Waw ini hanya ataf Ataf uh, ni maknanya dan dan tapi dalam tingkah laku yang uh, kita lihat insiden-insiden berlaku dalam kehidupan para rasul dan para sahabat ia mengikut proses tersebut satu persatu. Jadi ini merupakan satu sunnah Nabi dan juga para sahabat iaitu dilakukan mengikut prosesnya. Tak boleh A buat B, tak boleh B buat C. Uh, dan tak boleh C nanti kita baca ayat apakah tindakan berikutnya itu D dan ada kaitan dengan kisah Zaid bin Harisah yang saya janjikan tadi. Jadi Allah mengatakan di sini fa in ata'nakum fala tabu alaihi nasbila kalau kamu nampak ada perubahan pada mereka maka janganlah kamu berlebihan dalam dalam menghukum mereka fala tabu alaihi nasbila cukup ini adalah Islam tuan-tuan innallaha kana aliyan kabira walaupun kamu kuat kamu suami tubuh badan kamu struktur badan kamu lebih kuat daripada isteri ketahanan kamu lebih kuat daripada isteri tapi kamu kena ingat Allah lebih kuat daripada kamu jadi, sifat Allah dalam bentuk ulu dan juga azamah yang dibawa dalam ayat 34 ini adalah sangat bersesuaian dengan konteks ayat yang menceritakan tentang suami yang ada kalanya merasa dirinya hebat, ada ego menguasai dirinya. Memanglah isteri salah tapi dia pun tidak mahu memaafkan. Dia meneruskan uh, tindakan-tindakannya itu walaupun isteri telah menunjukkan kepasrahan, ketaatan, ketundukan dan juga sedang menunjukkan perubahan di ke arah yang baik tapi dia kekal juga nak menghukum dengan uh, perkara tadi dia kena ingat Allah itu lebih berkuasa daripadanya Allah mampu menghilangkan matanya sebelah tuan, -tuan mendengar cerita tak? orang pergi kerja mengantuk dalam perjalanan itu sedar-sedar dirinya -sedar, berada di belakang lori matanya hilang sebelah Allahuakbar la Muhammadur Rasulullah jadi tuan-tuan dimulikkan Allah sekalian malang tu tak baru kan kena ingat Allah maha berkuasa atas kita janganlah kita berlebihan kalau seseorang itu terutamanya isteri dan menunjukkan rasa salah dan ingin mohon kemaafan maka kita hendaklah berusaha untuk maafkan menutup bagaimana kelemahan ada pada diri pada kita pun ada banyak juga tuan-tuan jadi tuan-tuan uh, yang mendengar tafsir pada malam ini marilah sama kita menjadi orang lebih baik ya? jangan balik-balik kita baca uh, hadis yang Nabi sebut nyatakan idza ada rajulun ratahu ila firashihi Faba, fa faabat alayhi la'anat almala'ika hatta tusbih bila seorang laki mengajak isinya untuk tidur bersama isinya menolak maka dia dilaknat oleh malaikat yang ada sampai ke subuh balik-balik kita baca hadis itu memanglah hadis itu hadis sahih tentu tuan muslim tapi kita pun suami kena ada sifat kebertanggungjawaban kena ada sifat kasih sayang sifat rahmah kerana seperti yang telah saya jelaskan pada para ulama tafsir contohnya literaturat nabulisi iaitu perkataan qaimuma perkataan uh, qawama Qiwama yang, yang disebutkan oleh Allah SWT itu adalah merujuk kepada ilmu, ma'rifah, mahabbah, uh, ihtimam. Ini semua patut ada pada karakter, kualiti seorang pemimpin kepimpinan. Mesti mesti marah hati dan dikasihkan dalam senangnya seseorang perempuan itu masuk syurga. Motivasi yang diberikan oleh Rasulullah SAW dalam satu hadis yang lain. Dalam hadis sahih, Salatil mar'atu khamsaha wa samad sahraha wa hafizat farjaha wa zawjaha qillah dukhulihi. Al-Jannah min aibab syi'ti Dalam hadiah sahih mengatakan wahai, wahai golongan perempuan Jika kalian naikkan semayang lima waktu Puasa pada bulan Ramadan Mentaati suami Dan menjaga maruah diri Menjaga kemuliaan diri Kehormatan diri Maka nanti di akhirat Malaikat akan menyatakan kepada kalian dengan kebenaran daripada Allah SWT Masuklah kamu wahai perempuan yang memiliki karakter ini, sifat-sifat ini masuklah kamu ke dalam syurga mana saja pintu yang uh, kamu kehendaki subhanallah masyaallah tabaraka wa taala jadi tuan-tuan dan hadirin dikasihkan kita orang lelaki pun diingatkan dalam hadis yang dikemukakan oleh Imam uh, Ibn Kathir dalam tafsir Ibn Kathir ini pada musad 382 wattaqullaha fin nisa fa innahuna indakum awanun walakum alayhinna alla yutina furushakum ahadan takrahuna fa in fa'alna fadribuhunna darban ghaira mubarrahin wa lahunna rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf bertakwalah kamu wahai orang laki terhadap uh, isteri kamu kerana isteri itu merupakan pendamping kamu kamu memang memiliki hak terhadap mereka nah, mereka tidak boleh membiarkan siapa pun lelaki masuk ke rumah kamu tanpa izin kamu jika mereka melakukannya maka pukullah mereka dengan pukulan yang tidak melukai dan mereka memiliki hak untuk mendapatkan rezeki dan pakaian dengan cara yang makruf Ya, yeah, wahai suami-suami yang beriman, suami-suami yang nak ikut Rasulullah, suami-suami yang nak amalkan Islam, kita punya kelebihan, kita punya kelemahan, kena ingat. Kita punya kekuatan, kita punya kekurangan. Uh, jadi dalam hadis ini pesan Nabi dalam peristiwa uh, Hajatul Wada' iaitu haji yang Nabi lakukan yang pertama dan terakhir itu Nabi tekankan aspek ini. Kerana kalau kamu perlu pukul isteri kamu pun janganlah pukul di bahagian yang mulia, mukanya tak boleh pukul. Ha, Anggota-anggotanya yang nampak tak boleh pukul Nanti dia keluar rumah orang tengok tangan dia Kenapa pula luka tu ha, Kena kena cekau dengan suami Contohnya tuan-tuan ni -tuan mulai kat Kenapa muka terlebam tu kena tampak dengan suami Macam mana nak jawab tuan-tuan ni -tuan mulai kat Kepada manusia kita tak mampu jawab Depan Allah lagi lah tak boleh jawab nanti eh? Maka kalau perlu pukul pun Pukullah di bahu seperti kata Nabi SAW Dan orang yang paling baik Orang terbaik tidak akan pukul isteri dia kalau dia rasa tertekan pun dia pergi keluar tengoklah tengok ayam jantan kat luar ke pergi ke pasar tani ke pergi ke kedai mamak kalau boleh pergi ke tuan-tuan hilangkan -tuan. rasa seperti itu dengan cara demikian jadi nasihat Nabi kita SAW dalam keadaan seperti itu ambil uduk kalau kita sedang marah berdiri duduk kalau duduk baring lah supaya dengan keadaan itu terkawal lah tangan kita daripada melakukan perkara-perkara yang nanti kita akan menyesal tuan-tuan dimulikkan Allah sekalian Baik kemudian ayat yang ke-35 wa in khiftu shiqaqan bainahuma fa ba'athu hukaman min ahlihi wa hukaman min ahliha yurida islahu yuwafiqillahu bainahuma innallaha kana aliman khabira. Ah ha, ni saya nak cerita tadi tuan-tuan ya. Jika kamu bimbang ada persengketaan antara keduanya maka tak selesai juga tiga perkara tadi. Nasihat tak jalan walaupun dah bagi hadiah, dah bagi penghargaan, dah bagi kad birthday, bagi mas Lepas tu, nasihat tak jalan juga tinggalkan di tempat tidur, bukan berarti tidur di tempat lain tak palingkan diri saja seperti dalam hadis menceritakan amalan Nabi, para sahabat ataupun tidur di dalam selimut yang berlainan atau katil yang sama, ataupun tidur luar bawah katil jangan tidur luar bilik nanti seperti yang nyatakan tadi, menimbulkan spekulasi pada anak-anak sian anak-anak tengah belajar nak SPM nak apa tuan-tuan ni -tuan, ya? jadi dalam uh, pendekatan yang diambil ni, pukul pukul pun tak jalan juga. Maka tibalah yang keempat. Ha, ni way out. Exit plan kita tuan-tuan di mulia Apa dia nasihat dan yang dimukakan di sini? Maka datangkanlah orang tengah. Hakam amin ahlihi wa hakam amin ahliya. Hakam ni perkataan bahasa Arab. Yang menunjuk pada hakim. Kalau orang bijak sana kita panggil hakim. Kalau orang yang memutuskan hukuman di mahkamah dipanggil hakim ha'alif kafmim. Tapi kalau bijak sana ni dipanggil Hakim, Luqman Al-Hakim, Ha Kaf Ya Mim dan sifat Allah pun selalu disebut Allahu alimun Hakim. Ada ya kat situ dia uh, seperti yang digambarkan saya ramu wala. Hakim, Fa'il maknanya merujuk kepada sangat banyak hikmahnya, sangat bijaksana. Jadi kalau kamu mengalami jalan buntu ketika perkara tadi tidak dapat uh, tak ada outcome yang baik maka terpaksalah bang, utuskan seorang daripada keluarga kamu yang kamu senangi dan seorang daripada keluarga dia biasanya orang lelaki lah tuan-tuan ni ayat ni merujuk kepada orang lelaki kan orang lelaki keazaman yang lebih baik kesediaannya untuk mendengar lebih baik dan uh, kebiasaannya lebih emosinya lebih terkawal berbanding orang perempuan uh, jadi ambillah keluarga terdekat kata para ulama tafsir seperti Imam Qurtubi lagi rapat dengan keluarga lagi baik tanpa menafikan kadang-kadang mungkin perlu hadirkan ustaz ke mungkin ustaz yang memahami keadaan kita ke tapi lebih rapat hubungan lebih baik kerana lazimnya uh, kekerabatan, kerapatan hubungan dengan setu rahim itu akan mengelakkan berita-berita buruk ni tersebar keluar tuan-tuan di mulia kalau sekalian maka kita panggil lah mungkin adik-beradik kita yang dihormati oleh suami dan suami kita panggil adik-beradik lakinya yang dihormati oleh kita untuk jadi orang tengah meleraikan kekusutan yang berlaku tuan-tuan maklumlah kalau kita bawa mendedahkan kepada outsider orang luar mungkin cerita yang tidak enak nanti akan berlega-lega kat luar oh, ustaz tu oh, ustaz tu ada masalah kan orang suka buat spekulasi pada hari ini tuan-tuan tak kira lah siapa oh doktor tu oh, orang tu oh nampak hebat ni eh. Rupanya dia pun ada masalah juga. Ini biasanya sifat manusia. Jadi kita nak elakkan perkara itu berlaku. Maka diajar dalam ayat ini. Hakam min ahli wa hakam min ahliya. Kata para ulama tafsir. Termasuk Dr. Ahabah Zuhairi. Yang tafsirnya, tafsir munir. Baiklah. Uh, perkara tersebut dilakukan oleh orang yang punya kekerabatan kekeluargaan darah daging Am I too fast? Saya laju sangat ke tuan-tuan? Banyak benda nak cover lah tuan-tuan uh, Ya sahabat saya Anwar pesan Ustaz kena cover banyak benda Jadi saya nak cerita pada tuan-tuan ni banyak benda takut tertinggal Nanti tuan-tuan kita tak habis-habis ayat ni pula Tapi ayat ni lah yang paling penting untuk jadi backbone kepada isu uh, suami isteri dalam surat Nisa ni kan tuan-tuan jadi dengar baik eh? pada ayat ini Allah menyebut kes pertama iaitu uh, ketidaksesuaian dan pembangkang dari isi kemudian menyebut kes kedua muncul daripada keduanya maka kenalah ada hakam hakam ni makna hakim lah hakaman makna orang yang bijak yang yang dapat menyelesaikan masalah itu daripada berlaku itu sebab tuan-tuan malam ni sun terlupa saya nak ijazah, ijazahkan kepada tuan-tuan doa yang pernah kita pelajari satu masa dahulu Ustaz Syafiq Murad dah buat poster cantik-cantik kita revise balik semula eh mulajaah balik pelajaran kita doa ni penting tuan-tuan kita suruh anak-anak kita hafal ni musim PKP ada kat rumah ni hafal doa ni eh so mereka hafal apa kah doa ni doa Nabi SAW anjurkan supaya timbul kasih sayang di kalangan kalang suami kalang isteri besok anak kita akan berkahwin kita pun tak tahu manalah jejaka yang akan minangnya anak laki kita pun akan berkahwin bujang kita manalah perempuan akan akan dilamar olehnya nanti kita bimbang yang mak ni bimbang besok diutamakan lebih Istrinya daripada kita kan tuan-tuan Ini doa Nabi kalian anjurkan tuan-tuan Tuan-tuan kena hafal Panjang memang panjang Tapi berbaloi ha, Dengar baik eh Iaitu doa Nabi anjurkan Allahumma alif baina qulubina Wa asli zata baynina Wahdina subula salam Ya Allah indahnya ayat ni tuan-tuan Ya Allah Satukanlah hati-hati kami Hilangkanlah kekusutan ke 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 anda ada di antara kami Wahdina subul salam tunjukkan kami jalan keselamatan dalam apa balahan ada jalan keluar. Wa najina minaz zulumati ila nur. Jauhkan kami daripada perkara-perkara selamatkan kami daripada kegelapan kepada cahaya. Wa jannibnal fawahisha ma zahara minha wa Dan jauhkan kami daripada perkara-perkara <tunjukkan> fahisha, perkara-perkara yang keji perkara-perkara yang boleh menyebabkan uh, terjerumusnya kita dalam kancah zina dan sebagainya tuan-tuan ya zina ni bukan setakat melakukan dengan aurat melihat pun mata boleh berzina melihat benda-benda yang haram, telinga, mendengar benda-benda zina ya kat rumah kita sempat tak check apa anak kita tengok kat Netflix tuan-tuan yelah musim cuti macam ni semua orang tengok video, tengok apa, check tak ambil sini telefon jap ayah nak check randomly ada buat tak tuan-tuan ini iman lah tuan-tuan nak tidur malam panggil Di sini telefon pulang ayah pukul 10 malam tidur eh pulang eh. Kan kau tak tidur kan apa-apa kau tengoklah malam. Ayah punya unify kat rumah ni memanglah dulu ayah belajar tak ada punya unify boleh juga score peksa dulu. Taman kau ni semua kena ada pula. Kena ada ayah menyediakan kau jalan ke neraka pula tak pasal-pasal. Jadi tuan-tuan kena buat tuan-tuan ni cek iman, muhasabah iman, kesuburan iman, skala iman ni kena buat lah tuan-tuan. Allahuakbar ya. Jadi selamatkan kami daripada perkara-perkara fahisyah yang zahir dan juga yang batin. Lagi apa dalam doa Nabi SAW di sini ya? Wa barik lana fi asma'ina wa absarina wa kulubina wa azwajina wa zuriatina. Ya Allah berkatilah kami pada pendengaran kami, pada penglihatan kami, pada hati kami, pada pasangan kami, pada zuriat kami. Wa tuba alaina. Terimalah taubat kami, wahai Tuhan. Inna ka'an tertawabur rahim. Kau ni sebaik-baik penerima taubat. Wa ja'alna syakirna ni amik. Jadikan kami ini sentiasa bersyukur atas nikmat yang kau berikan, wahai Tuhan musni nabiha sentiasa memuji muatan nikmat-nikmat itu wahai Tuhan qabiliha menerimanya wahai Tuhan walaupun kami melihat orang lain terima nikmat lebih baik tapi kami tak pernah mempersoalkannya wahai Tuhan wa atimmaha alaina sempurnakan untuknya Tuhan ni ayat ni tuan-tuan disyarahkan oleh para ulama contohnya dalam al kalimut tayyib wa atimmaha alaina sempurnakan untuk kami Allahu akbar masya-Allah tabarak wa taala contoh ya tuan-tuan tengok orang rumah besar rumah besar kita tak salahkan dia. Mana duit dia dapat. Tapi dia dapat duduk tak kat rumah tu tuan-tuan agak. Tak semestinya dapat tuan-tuan. Mungkin dia sibuk di luar. Jadi tak dapat menikmati apa yang dia ada. Kereta yang dia ada mungkin 10 buah. Dia sempat naik tak semua tuan-tuan. Ni baju ni. Baju ni tiap hari beli. Tiap hari order sampai. Delivery hantar. Dapat pakai tak tuan-tuan agak. Jadi kita memang kita buat pembaziran tanpa kita sedari. Jadi ayat ini menghendaki kita nak buat satu benda. Biar benda tu Allah ridha. Dan kita dapat menghayati dapat memenuhi nikmat yang ada padanya dapat merasai nikmat sepenuhnya daripada apa yang kita buat itu kita tanam pokok rambutan kita dapat makan monyet dapat makan pencuri orang budak-budak sekolah datang tak apalah diambil lah halal tuan kerana la ya risursan au yaza'u zar'an fayaku min tu'a insan illa kana bi sadaqah dalam hadis sahih kalau kita tanam pokok kita dapat makan beruk wah, beruk lain beruk makan manusia makan binatang makan, musamakan semua ada pahala untuk kita jadi kita dapat menikmati perkara tersebut walaupun lain diambil orang jadi ini maksud doa Nabi jadi kita ajar pada isi kita eh? tolong ajar pada isi kita anak-anak kita supaya besok mereka akan jadi isteri mereka jadi suami hati mereka ni dijinakkan oleh Allah dijinakkan oleh Islam bukan kebendaan ya? kita jumpa kita baca cerita orang keliling kita kadang-kadang apa yang dia tak ada semua benda dia ada tapi tak ada kebahagiaan hari nah, ni dikahwin besok dia pisah lusa dia jumpa orang lain pula Allah wa akbar, la ilaha illallah tanpa merujuk kepada sesiapa pun tuan-tuan ya, yang ambil pengajaran peristiwa yang berlaku keliling kita dalam ayat ini uh, merujuk kepada uh, sikap kadang-kadang benda ni masalah hati kan itu saya kaitkan tadi dengan peristiwa berlaku pada zaman Nabi SAW iaitu putera angkat Nabi namanya Zaid bin Harithah radhiyallahu anhu. Zaid bin Harithah ni pada peringkat awalnya dia telah pun ditawan, dibeli oleh Uh, anak saudara kepada isteri Nabi namanya Hakim bin Hizam radhiyallahu anhu. Beliau ni masuk Islam agak lambat selepas buka kota Mekah ya. Dia seorang sahabat yang baik dengan Nabi dengan Abu Bakar sebelum Islam lagi. Namanya Hakim bin Hizam. Dia anak saudara kepada Khadijah. Lalu dia menghadiahkan kepada makciknya Zaid bin Harisa yang dibelinya di pasar hamba. Maka berakli tanganlah Zaid bin Harisa ni. Sebenarnya Zaid bin lah seorang lelaki Arab. Dia bersama dengan ayahnya, pakciknya dalam satu perjalanan. Mereka ditawan oleh perompak pada pasir. Kemudian diperdagangkan bertukar jadi hamba macam kisah Nabi Yusuf kita alaihis salam ya. Asalnya orang merdeka diperdagangkan jadi hamba. Maka Zaid bin Arisa bertukar tangan kepada aa, kepada makcik kepada hakim ini namanya Khadijah binti Khuailid Bila Nabi berkahwin dengan Khadijah binti Khuailid radhiyallahu anha, maka Khadijah radhiyallahu anha umur ini yang sangat mulia ini telah menghadiahkan suaminya Rasulullah hamba yang bernama Zaid bin Harisa itu. Zaid bin Sani sangat disayangi oleh Nabi. Badannya kuat, tegap. Sihat orangnya. Pemuda ini disayangi oleh Nabi. Tiba-tiba pada suatu hari datanglah rombongan daripada kabilahnya mencari beliau. Jejak kasih. Ayah dan pakciknya datang ke Mekah, mendengar kisah dia ada di Mekah. Datang untuk menembusnya dengan dakwaan, sebenarnya ni anak kami. Dan betul dakwaan itu. Dia anak kami. Dia telah ditawan dan kami nak beli semula. Berapa seri harganya kami akan beli, kami nak dia merdeka. Jika terkejutnya semua orang yang ada di Mekah pada masa itu tiba-tiba Zaid berkata pada ayahandanya pada pakciknya uh, dia lebih rela duduk bersama dengan Rasulullah walau mustazus hamba kerana baiknya akhlak Rasulullah walaupun Rasul belum dilantik pada masa itu tuan-tuan maka Nabi telah buat satu keputusan penting mendengar kesediaannya untuk duduk dengan Nabi tak mau pulang kepada keluarganya Nabi kata wahai Zaid aku merdekakan kau hari ini dan uh, mulai hari ini kalau aku mati engkau mewarisiku kalau engkau mati aku mewarisimu maka dia pun dipanggil Zaid bin Muhammad pada masa itu tuan-tuan ini sebelum Islam eh? bila Nabi dilantik Allah telah membatalkan adat orang Arab yang membimbingkan seorang anak angkat kepada bapa angkatnya maka Zaid kembali kepada nama asalnya Zaid bin Harisa radhiyallahu anhu dibatalkan ayat itu dalam surah Al-Ahzab bila Allah turunkan ud'uuhum liabaihim wa aqsatu indallah panggillah mereka kepada nama bapa mereka lebih adil di sisi Allah tak boleh dibinkan sebarangan kepada siapa yang kau kehendaki pak ciknya ke bapa angkatnya tak boleh jadi tuan-tuan akhirnya Zaid pun kembali kepada Nabi asal Zaid ini telah pun dikahwinkan oleh Nabi sallam dengan sepupu Nabi seorang wanita yang sangat cantik jelita bangsawan namanya Zainab binti Jahshin al-Asadiyah dia sepupu Nabi ha, tuan, tuan wanita ini sangat cantik Quraisy orang Quraisy dia eh, macam orang-orang Syed dan Syarifah di kalangan kita mereka ni Qurashi rupanya kesegakannya cantiknya putihnya kulitnya Zaid bin uh, Zainab binti Jahshin ini sepupu Nabi ni Nabi kahwinkan dengan uh, Zainab Zainab berkahwin dengan Zaid uh, Zaid merupakan anak angkat uh, Nabi SAW oleh kerana nak mempertautkan hubungan itu dan nak membatalkan adat orang Arab yang mana orang Arab mereka menganggap bahawa anak angkat itu uh, mereka menganggap bahawa dalam uh, kehidupan ada kasta-kasta jadi Nabi nak membatalkan kasta itu Nabi kahwinkan Zainab yang berketuanan bangsawan dengan Zahid orang oh, Zahid ni orang Arab sebenarnya seperti saya ceritakan tadi tapi pada tanggapan orang Arab perspektif orang Arab persepsi orang Arab dia ni adalah hamba maulah maulah ni makna hamba saya pernah jelaskan ayat ni kepada tuan-tuan dalam kuliah yang lalu ya jadi tuan-tuan ni -tuan, mulut sekarang, bila berkahwin itu Zainab macam tidak redha. Ini masalah hatilah tuan-tuan. Jadi apa yang ada dalam hati Zainab, Zainab tidak senang berkahwin dengan dengan suaminya Zaid walaupun Nabi yang mengahwinkannya. Lalu Allah Taala menurunkan ayat kata Ibn Kasir, kata Imam Ibn Kasir, ayat ke-36 surah Al-Ahzab. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما كان لمؤمن ولا مؤمنة إذا كذ الله ورسوله أمرا أن يكون له الخيرة من أمرهم وما يعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبينا tidak patut bagi seorang yang beriman laki atau perempuan bila Allah buat keputusan untuknya rasul buat keputusan untuknya dia mengatakan dia tidak mau ikut dia ada pilihan lain tak boleh Allah tetapkan begitu begitulah maka Zainab dia menerima arahan Rasulullah itu untuk berkahwin dengan Zaid walaupun hatinya tidak senang dan dia selalu mengungkit perkara itu kepada kepada suaminya Zaid secara tak langsung kadang-kadang tindakan kadang-kadang perkataan melukakan Zaid jadi tuan-tuan ni -tuan, mulia hidup mereka tidak sekupu nampaknya ini isu hati tuan-tuan ya berlawanan daripada kisah penipu lara yang kita boleh jumpa dalam setengah kita tafsir, para ulama tafsir menyatakannya bukan untuk menceritakan kerajihan cerita tersebut, bukan tapi nak menceritakan kepada kita bahawa apa yang berlaku itu, kemudian mereka tarjikan cerita yang sebenarnya di sudut hadis iaitu kononnya, Nabi kita s.a.w pergi ziarah Zaid, pada satu hari Zaid sakit, tenat, sakit, serious, critical maka Zainab ada di situ di sampingnya kemudian Zainab pun pergilah ke dapur seolah-olah seperti ingin buat air maka Nabi pun melihat kelibat Zainab pergi di belakang ini cerita dongeng lah tuan-tuan para ulama hadis tolak cerita ni tuan-tuan kalau ada orang menceritakan perkara dusta seperti ini, tolonglah tuan-tuan Nabi kita SAW. Takkanlah Nabi dari sudut kemanusiaan pun boleh bertindak begitu. Seperti mana kisah yang pernah kita, saya ceritakan, saya cerita tak cerita, saya pun tak ingat tuan-tuan. Kadang kita ingat macam cerita tapi tak pernah cerita kadang ingat dah cerita memang betul dah cerita kisah Nabi Daud AS yang dikatakan berkahwin dengan uh, isteri orang kanan yang bernama Oreo ingat kan tuan bukan Oreo biskut eh Oreo Oreo ni adalah panglima perang zaman Nabi Daud AS Nabi Daud jatuh hati kepada isteri Oreo ni dia suruh Oreo pergi perang ni cerita dusta ni cerita Bani Israel Israel dusta pada Nabi Daud dan mencerita terhadap Nabi bahawa Nabi jatuh cinta kepada Zainab ketika Zainab masih lagi isteri kepada anak angkatnya bernama Zainab Ali Sahai itu dusta tuan-tuan cerita dongeng kata Dr. Abdul Karim Zaidan seorang pakar sejarah pakar usul fiqih dari Baghdad ya, ini antara ulama moden yang telah meninggal dunia beberapa tahun lalu beliau berkata dalam kisah-kisah Quran ni cerita dongeng yang sangat dusta terhadap Nabi kita Salam kita kena mengawasi diri kita daripada membawa cerita-cerita seperti ini demikian juga dikatakan oleh Syekh Muhammadul Amin ash dan tafsir yang sangat terkemuka itu namanya Adwa'ul Bayan mengatakan bahawa kisah kalau kita kaitkan Nabi SAW jatuh hati kepada Zainab ini dalam keadaan Zainab aa, masih lagi isteri kepada Zaid ini cerita dongeng, dusta, palsu, jahat terhadap Nabi kita tuan-tuan ini cerita orang Syia bawa kepada kita tuan-tuan dan juga penipu lara penipu lara yang tidak bertanggungjawab sejarawan yang tak bertanggungjawab kata Ibn Qasim bahawa cerita senikian jadi apa yang berlaku kita dapat sorot daripada ayat Allah SWT menusi ayat surat Ahzab juga ayat ke-37 Wa iz taqulu allazi an'ama Allahu عَلَيْهِ wa an'amta زَوْجَكَ amsik alayka zawjaka wattaqilla wa tukhfi fi nafsika وَتَخْشَى Allahu mubdi wa takhsha an-nas قَضَى Allahu an takhsha falamma qada zaidun minha yakuna 'alal mu'minina haraj fi izah qad amun hun wa tara wa kana amru allahi yang ke-37 surah al-ahzab yang menceritakan Tuan-tuan dengar terjemahan ni tuan-tuan surah al-ahzab ayat ke-37 Allah SWT berfirman dan ingatlah wahai Muhammad ketika engkau berkata kepada orang yang telah dikurniakan nikmat oleh Allah ke atasnya dan engkau juga telah beri kebaikan kepadanya janganlah ceraikan istrimu itu dan bertakwalah kepada Allah sedangkan engkau menyembunyikan dalam hatimu perkara yang Allah akan nyatakan kerana engkau takut kepada manusia wahai Muhammad padahal Allah yang lebih berhak untuk engkau takuti Kemudian setelah Zaid mengakhiri keperluannya terhadap isinya itu iaitu menceraikannya. Kami kahwinkan engkau dengan Zainab itu wahai Muhammad. Supaya orang beriman tidak rasa berat hati untuk berkahwin dengan isi anak-anak angkat mereka. Bila anak-anak angkat itu telah menyelesaikan keperluannya terhadap isinya itu menceraikan dan ketetapan Allah itu pasti terjadi. Allahu Akbar, Masya Allah. Ayat ini ramai orang salah tafsir. Ada sebagian orang salah tafsir maksud saya ya itu mereka mengatakan Allah dalam ayat ke-37 ni bila Allah menyatakan wa tukhfi fi nafsika wallahu mubdi kamu menyembunyikan dalam diri kamu apa yang Allah nyatakan mereka berkata bahawa nabi jatuh cinta kepada Zainab Nabi sembunyikan dalam hati Kemudian Allah nyatakan Itu dusta tuan-tuan Itu salah maknanya Tolong tuan-tuan Janganlah kita Memandai-mandai Bercerita benda ni Tanpa rujuk kepada Tafsir muktabar Kepada Perkara yang maksur Dalam ayat ini Maksud dia Nabi SAW bila mengetahui bahawa Zaid Ayat yang mula saya tafsirkan sikit untuk tuan-tuan Nanti ada rezeki, ada umur, ada kesempatan Kita masuk surah Al-Ahzab insyaAllah ya Dan uh, ingatlah wahai Muhammad ketika engkau berkata kepada orang Yang Allah beri nikmat kepadanya Dan kau buat kebaikan kepadanya MasyaAllah Allah puji Nabi kita sebelum memberi komentar kepada baginda SAW Itu uslub gaya kita dalam membetulkan seperti kita cerita Bab nasihat isteri tadi eh bagi dulu penghargaan, bagi hadiah dulu baulah komen, bagi pujian dulu sekurang-kurangnya. Ha tuan. Ah ini walaupun ayat ni buat Nestle face saja, ni sudah mahamak untuk ilawan Contohlah tuan-tuan, apa-apalah. Tadi dalam ayat ini Allah memuji, Allah mengatakan bahawa pada manusia yang Allah beri nikmat kepadanya. Nikmat itu kata para ulama nikmat Islam. Dan nikmat yang engkau beri kepadanya Muhammad Kerana engkau beri kepadanya kebebasan, kemerdekaan Daripada hamba menjadi orang mereka, wahai Muhammad Tengok Allah puji Nabi kita Baru Allah sentuh topik yang berlaku Iaitu Allah SWT menyatakan kepadanya Kepada Nabi kita, S.A.W. Mengapa engkau berkata kepada lelaki itu Jangan ceraikan istrimu, Sedangkan kamu tahu Aku telah beritahu kepadamu bahawa dia akan ceraikan isrinya Kamu menyembunyikan dalam hati Kamu rasa bersalah Rasa bersalah maksudnya Kerana Nabi yang menyuruh mereka berkahwin Nabi merasa bersalah bila mereka nak bercerai Nabi cuba untuk bina masjid tapi kegagalan berlaku di situ kerana tidak sekupu Allah tuan-tuan banyak lagi nak cerita 70 kat sini tuan-tuan kita sambung lagi malam esok boleh ke? oh suspense lah tu Aa, eh? jadi ayat Quran ni rawatan kepada bagai masalah yang berlaku dalam kehidupan dalam kerugi kalau kita tak menghayatinya cukuplah sejam tuan-tuan saya pun dah penat ni ha, doakan untuk ayah saya supaya dapat discharge besok insyaAllah tuan-tuan saya pun uh, mudah-mudahan doa tuan-tuan itu menjadi ibadah dan dimakbulkan oleh Allah SWT terima kasih tuan-tuan ya saya berhenti kat sini dulu esok kita sambung lagi maaf kerana dah terlebih satu jam Allahu Akbar uh, nikmatnya kita baca Quran ya baik Alhamdulillah syukur uh, ada apa, apa soalan nanti saya nak peruntuk satu malam untuk ada soal jawab insya Allah. Suspend lah pula. memanglah suspend. Zawiyah tadi memang suspend. Nanti besok saya cerita lagi ya jelaskan ayat ini berkaitan dengan kehidupan kita Sekat dulu kita tangguhkan kuliah dan doa yang telah saya ijazahkan tadi sebenarnya sebelum ni kita pernah belajar nanti boleh cek dengan Ustaz Syafiq Murad ataupun Ustaz Umu Fatih terima kasih Ustaz Umu Fatih banyak menyalin kuliah kita dan saya galakkan tuan-tuan kalau -tuan, ada peluang nikilah ni uh, pesan penaja tadi Habatu Sauda eh, namanya Birka dapatkan di uh, di apa di www.telagabiru.com.my tuan-tuan order kami hantar ya tak payah datang ke Telaga Biru lah musim PKP ni kita pun tak galakkan jumpa sangat kami hantar ke rumah insyaAllah ya black seat dan uh, jangan lupa tuan-tuan bagi minati buku-buku sekolah boleh dapatkan di www.telagabiru.com.my untuk anak-anak kita musim PKP ni pasarap ada tingkatan 1 sampai tingkatan 5 ada darjah 1 sampai darjah 6 pun ada prasekolah pun ada Alhamdulillah dan cikgu-cikgu yang minat untuk terlibat sama dalam penulisan, kami amat uh, menanti-nantikan mengalu-alukan penglibatan tuan-tuan. Baik ya, jadi jangan lupa masuk ke Telegram Ustaz, sahabat Ustaz Zahzan, di situ ada doa yang diupdatekan masa ke semasa oleh sahabat-sahabat saya Ustaz Shafiq Murad, Ustaz Abu Fatin, nota-nota pelajaran diupdatekan di situ uh, dan di sini pun ada uh, InsyaAllah nanti sahabat saya Ustaz Wahid akan tolong untuk updatekan doa-doa juga di sini. Terima kasih tuan ni Zahra Hussein, terima kasih Kartina Nasra, Natasha Najib Nur Kamaru Zaman Terima kasih, terima kasih doa kan ni Mazwin Hasiza Rozana Ibrahim Terima kasih semua Jadi kita tangguhkan kuliah pada malam ni dengan Tasbih Kafaran Usawal Asr Subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik Bismillahirrahmanirrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw bis sabr sekian sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa alihi wasallam rabbil alamin jangan lupa jumpa malam esok tolong share war-warkan kepada teman-teman keliling assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh